Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC kesal kerana Kementerian Sumber Manusia tidak membincangkan mengenai cuti bersalin 90 hari dengan Majlis Penasihat Buruh Kebangsaan sebelum dibentangkan pada bulan Jawan 2020. Menurut Setiausaha Agung MTUC, Jay Solomon, keadaan ini menjadi perdebatan kerana Kementerian tidak mendapatkan pandangan daripada MTUC terlebih dahulu. Bagaimanapun, Solomon menyambut baik penambahan cuti bersalin kepada 90 hari walaupun yang diusulkan oleh MTUC adalah 98 hari. Isu ini tak semestinya timbul sekarang sekiranya ada satu konsensus daripada tiga pihak. Yang kesalahan oleh Kementerian Sumber Manusia adalah mereka tidak dapat mandat daripada Majlis Penasihat Buruh Kebangsaan. Inilah banyak isu-isu yang salah faham timbul sekarang. Proses tak diikut. Kita ada proses, semua tiga pihak bersetuju dengan proses sebelum proses itu dilaksanakan, dan tiba-tiba dengan terdesak, tergesak-gesak, kementerian merujuk kepada parlimen untuk apa kelulusan. Ini adalah satu perbuatan yang kurang sihat kalau kita lihat daripada tripartite consultation lah. No?